Assalamualaikum semua, apa khabar? Dah lama aku tak upload game semenjak daripada raya hari tu kot. So seminggu raya cuti, memang aku ambil time off nak berehat. Okay, so hari ni kita akan main game Roblox. So game yang kita akan main ialah Roblox, apa nama game dia? Pizza Worker, something like that lah. Okay, so kita akan teruskan sekejap ya. Alright, so tekan play. So ini dah tempat kita, pizza kita, apa nama tempat pizza je pun tak tahu. So kita ada boleh jadi apa ni, cashier, cook, pizza boxer, delivery dan juga supplier rasanya. Yes, ni kita punya rumah lah. Alright, so kita akan start kerja sebagai cashier dululah. Tengok cashier dia orang, seorang je. Okay, alright, game dia senang. Oh, kuatnya bunyi. Game dia senang je. Oh, masuk-masuk tu dapat duit. Okay, terima kasih. Alright, kita dapat sikit. Okay, kita boleh layan orang ni. Alright, kita kena pilih ni. Okay, welcome, may I take your order? Alright. Ya, nak apa ya? Nak cheese pizza. So ini ialah cheese pizza. Alright, so kita akan tengok game dia macam mana. Game untuk Roblox ni, first kita tengok cashier. So kita akan ambil order lah. So saya rasanya kena ambil yang elok lah kot. Macam ni, hello and welcome to the... Salah. What kind of pizza do you want? Alright, macam tu lah kan. Can I get a cheese pizza please? Alright. Okay, basically kita tanya orang dan kita ambil order dia lah. Nampaknya tak ada orang masak. Alamak. So kita masak lah. Kita tukar profession jap. Kita jadi tukar masak. Kita ambil ni. Ni dough dia. So kita ambil ni. Itu sauce dia dan ini cheese. Kita nak buat apa? Dua cheese pizza. Lepas tu letak sini. Pizza tu akan masak lah. Sos tomato, apalah. Lepas tu pepperoni. Tepi lah bang. Kacau. Tepi lah. Dia ni macam-macam lah attention tu aku. Kau buat Tak ada customer. So masak senang tak susah. Kita ambil dua pizza kat sini, kita letak. And then basically apa yang dua perlu ada ialah sauce dengan cheese. Dan tengoklah sama ada dia nak pepperoni ataupun beef lah, beef sausage. Right, so dah masuk yang baru punya, iaitu pepperoni pizza. So guest ni tengah buat, so kita biarkan dia buat lah. Pizza boxer tak ada orang, so kita buatlah jadi pizza boxer. Orang tu nak masak kan. Dia pun dia benda. Okay, tak apa. So jauhkan sikit. Alright, kita ambil pizza ni, kita boleh letak dalam ni. Alright, tekan and hantar. Kalau kerja senang macam ni memang senang lah. Tapi gaji pun tak adalah susah sangat kan, sebab kerja senang. Oh, pizza ni tak angkat. Pizza sangkut. Manager tak ada. Hari ni siapa employee of the day? Tak nampak. Kini Royuta. Alright, so kita ada 18 boxes lagi. And okay, boleh ambil. Tak sini. Ni apa ni? Itu orang. Kita tak sini. Ni apa hal tu? Dia ni pun, aduhai, tepilah. Driver Chen. Alah, tak boleh ambil lah pizza tu.
Nampaknya apa, pizza ni memang, kedai pizza ni tak laku kot. So kita pergi jadi delivery lah. Kita ambil ni. Alright. So delivery senang. Kita ambil, ambil pizza tu, lompat masuk dalam kereta. Eish. Okay, dan kita bawa lah. Kita kena pergi ke B2. Rumah dekat je pun malas tu orang. Alright. So dah sampai B2. Mesti lah. Dia kata that some fast delivery. Tengoklah siapa hantar. Pizza ke rumah dekat memanglah cepat. So basically memang senang nak hantar. Alamak. Eh, nak keluar. Eh, nampak. So kita tengok ada benda lagi nak kena hantar tak? Tak ada. So jalan lagi. Eh, memang kuat yun tu. Okay, jom kita pergi hantar 3 ni. Alright, kita hantar seri 3, senang. So, kita pergi B5 dulu. Alright. Wuih, ada. Ada lori. B2, B3, B4, B5. Sampai pun. Alright, jom. Entah ni. Ding ding. Pizza. Tak ada tip. A1. A1 mana lah sini kot. Oh, langgar pokok. Ni C. Kena pusing lah. Ni C. Pusing lah. Okay, A1 dah sampai. Alright. Alright. Tak ada tip juga, tak apalah. Alright, and last kali kita pergi A3. Oh. Pizza sampai. You did good. Oh, okay, bagus. Terima kasih. Okay, supplier nampaknya macam dah ada orang. Tapi kita akan cuba jugalah hantar kereta dulu. Alah, baik yang nak hantar kereta, tak payahlah. Kita bawa kereta. Kita curi kereta dia. Curi kereta dia. Sini. Oh. Parking kat sini. Alright. And then kita kena bawa apa nama ni? Lori. Lari masuk. Hop. Lompat keluar. Okay, jom. So kita boleh nampak kat sini macam-macam ada. So yang kurang ialah tomato sauce, cheese, dough dengan boxes. Inilah. Tekan ni. Tekan banyak sikit. Okay dah. So kotak-kotak semua keluar kat sini. Sekejap. Lagi senang sikit. Tak nampak. Susah. Kita boleh ambil. Kita letak dalam ni. Yes. Oh, ada lampu. Bagus. Baru dah terang. Cerah masa depanku. Okay, kita letak dalam ni. Kita ambil banyak. Game simple, senang, tak ada stress apa. Cuma kalau stress macam tadilah, aku tak suka orang tu mengarut. Aku tengah buat pizza, dia curi pizza aku tengah buat tu. Ha, itu aku tension. Kita terletak ni jap. And last one sini. Okay, jom kita hantar. Pusing beratnya kau ni, Ben. Ben berat lori. Tak boleh tunggu.
Corner. Okay, boleh gambar dalam. Bunyi. Sebab bunyi engine tu. Eh, corner. Oh. Bulat ni. Alah, orang ni tak keluarkan lori dia lah. Saya ingat aku punya lori ni. Alright, dah boleh keluar. Jangan masuk dalam. Jatuh. So kita kena keluarkan benda yang kita ambil tadi tu. Ni dia. And then kita letak dekat sini. So boleh nampak lah. Alamak, tak nampak. So nampak dia tukar jadi tomato. Okay, kita keluarkan semua lah. Keluarkan semua. Aku saja nak tunjuk dulu game-game apa benda kena buat. Lepas ni aku nak tunjuk rumah. Kita tengok kita boleh buat apa dengan rumah. And then tengoklah apa yang boleh buat. Alright, satu lagi sini. Ke ada dua lagi ya? Sekejap. Yep, betul. Okay, semuanya dah ada. Kita pergi dekat sikit. Player points bonus. You have earned 38 player from this game so far. Okay, thank you. So dough, boxes, cheese dengan tomato sauce kita dah naik. Alright, bagus. And then lori dah hilang. Yang kereta ni kenapa kat sini? Aduh. Okay, nice. Dia up. Sebab tak langgar. Apa yang boleh buat lagi menarik tentang game ni ialah kalau kita salah daripada dua pula. Kalau game ni ada apa macam tempat ni ada satu pizza punya tempat je kan. Dia kalau bagus ada dua. So kenapa dua? So macam satu tu kira macam melawan lah. So adalah macam objektif sikit selain daripada kalau daripada nak buat apa setakat kerja dapat duit, lepas tu nak buat rumah. Dia apa ni? Ini tak nak. Yes, dapat duit. Sekarang ni nak cari mana rumah aku, aku tak tahu. Sana kot, ni kot. Kan. Siapa bawa kita masuk laut? Okeylah, tak apalah. Okey, C1 Cibop skimnya. Alright. So, sekarang ni tengah on a break. Kita ada dalam rumah ni ada kerusi. Okey. Dengan tak nak. Dengan apa nama? Apa nama ni? Katil. Ha. So itu je lah yang ada. So kita boleh beli barang apa-apa ke? Oh, beli di sini ya. Bagus lah. Lights. Lights dah ada dah. Seats pun dah ada dah. Table. Nah, kita tak ada table. Kita beli satu table. Alright. Kita beli patio table ni kot. 1000. Mahal pula kan. Tapi cantik. Tapi kita ambil modern coffee table. Itu modern table. Ni modern coffee table. Yes. Alright. Dah ni tidur. Mana? Ni ke?
Ah, betul lah ni dia. So macam mana rotate lah. R ah, betul R. Yes, tetap situ. Ni apa ni? Ini tak tahu, abaikan lah. Tak payah, tak nak. So misi tidur balik. Okay, kita keluar dulu, kita keluar dulu. Alright. So misi untuk game ni apa ni? Oh, kita abaikan. Okay, misi kita ialah aku ingat aku nak buat series untuk game ni, tapi tak ada lah, tak ada nak tunjuk apa buat kerja. Buat kerja tu semua sama je. Dia kerja sama dia nak daftar ke cashier ke apa kan. So aku rasa aku nak tunjuk bila rumah ni dah besar tu. So motif atau objektif dia ialah kita nak kumpul duit. Ada pets, ada apa benda semua yang dia offer. Kita basically kita beli-beli, dah boleh beli semua benda. Right. So kalau korang rasa macam setuju, berikan komen korang lah dekat bawah. Right. So so leave a like, subscribe pada siapa yang belum subscribe lagi, dan kalau rajin tolonglah share video ni. Okay guys, thank you. That's all for now, and see you guys later. Bye bye.